大家晚上好 ，Salam Sarah Maju Makbu， 欢迎收看10月17号星期五的乌卡刷译新闻，我是嘉欣，马上来关注今天的新闻焦点。沙列总理纳杜巴丁以丹斯里阿邦佐哈里方言到2030年，西联省的国内生产总值 GDP 达到14亿令吉。他表示，迄今为止，西联的国内生产总值已经达到了6亿令吉。The total GDP from Syrian division, our target by 2030 is 1.4 billion ringgit. At the moment, currently,Syrian GDP is 600 million ringgit, meaning we have another 800 million to go. 他是昨天在西联会展中心 SCC 主持州发展协调委员会 SDCCM 会议后召开新闻发布会时表示的。纳杜巴丁伊丹斯里阿邦佐哈里相信，只要西联省拥有完善的基础设施，并成为沙旅游中心之一，就能够实现这个目标。他也强调，西联的旅游业可以像迷你纽西兰一样发展，并效仿该国的模式来吸引游客。Jadi saya kalau saya lihat daripada model New Zealand, Serian boleh juga kecil lah, mini New Zealand lah.Tapi yang pun model can follow New Zealand. Satu, situ ada landscape. Gunung ganang ada. Nombor dua, situ ada apa nama, sungai. Nombor tiga, yang ada culture. New Zealand yang ada Maori culture. Situ ada culture sendiri, khususnya masyarakat Bedayuh dan juga masyarakat yang lain di Serian.换个焦点，沙列政府将继续努力展开全面测量土族习俗地 NCR 的工作。沙列副总理纳杜阿玛阿旺登亚表示，若有法律依据的有效证据，政府将免费帮助人民测量土地。Saya telah pun mengarahkan Jabatan Tanah dan Survei, kita jangan tumpu pada satu-satu kawasan saja, dan jangan tumpu pada satu-satu kaum bumi putra saja.Ianya hendaklah dibuat secara menyeluruh. Nadu Ama Awang Tengya 是昨天在伦勒民众会堂主持伦勒及萨马当县州的土地法典第六条、土著公共保留地公报以及第十八条第七颁发仪式上致辞时表示的。也是沙第二天然资源及城市发展部长的他也补充，土地测量工作是根据申请来展开，而非随意的进行。根据了解，土著公共保留地公报涉及来自冈棒、三巴里、双溪、朗吉尔和石棱谷的马来人，一共占地 221.81 公顷，另外一共有466份地契移交给377名地主，他们来自冈棒、斯鲁达亚、冈棒、格隆冈、冈棒本冈和巴杜的三个冈棒的一般人、比达尤和色拉沟人。Tapi sebelum kerja-kerja penyukatan dibuat, pihak Jabatan Tanah dan Survei akan membuat engagement dengan mereka yang terlibat. Kita bincang, kita ronding, kita adakan dialog dengan mereka.与此同时，担任拿督区州议员丹阿兹祖也表示，如果索赔乃依据法律，沙列政府将承认并捍卫人民的土著习俗地的权益。他说，截至今年11月10号，担任拿督州选区土著习俗地测量计划在州土地法典第十八条下，一共发放六个地区，占地1260.49公顷土地的1114份地契。他说，传统的冈棒测量计划仍在继续进行中，已承认存在已久的冈棒，不论是已在县报公布为土著公共保留地或尚未颁布的土著公共保留地。Dan setakat 10 November di Tanjung Datuk, 10 November 2023 di Tanjung Datuk sebanyak 1,114 surat hak milik telah dikeluarkan.Dan daripada 6 kawasan yang melibatkan keluasan sebanyak 1,260 hektar bagi program penyukatan inisiatif tanah baru. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dengan adanya
dokumen pemilikan yaitu surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri akan membuktikan persempadanan yang lebih jelas dan tiada siapapun yang boleh mempertikaikan pemilikan saudara dan saudari di atas tanah tersebut. Nanti 他强调，发放土族习俗地的地契也证明了人们对上述清倡议下的土族习俗地新测量计划的支持和信心。智轨列车 ART 将采用东南亚首个特殊红绿灯系统。沙列副总理纳杜阿玛道格拉斯表示，特别红绿灯系统是沙列本地技术发展的结果，以管理有关道路的交通顺畅度。And we also have a special transit transit signal priority, which are very, very critical. Because when the ART approach the traffic light must be ready to give green signal so that it won't stop. So that will be signal. And I was informed this is the first in Southeast Asia. And this is the product of local technology. Ini maknanya orang Sarawak boleh tahan juga lah. 他是昨天在巡视桑巴拉汉交通圈红绿灯智轨列车通行道工程后对媒体这么表示的。也是沙列基本设施及港口发展部长的纳杜阿玛道格拉斯也表示，长达 2.6 公里、耗资5100万令吉的智轨列车通行道已经准备好进行概念验证，这也比原计划有所提前。We have promised, JKR has promised Premier that this ART lane should be ready for POC by November, end of November actually. But today we are early week of November, it is ready to be POC. We're going to see the vehicle there later on. So I wish to congratulate JKR for job well done.STEM 嘉年华是培养学生在科学、技术、工程和数学教育领域中开发潜能和增强竞争力的举措之一。沙列教育创新及才能发展部长纳杜斯里·罗伦沙加表示，举办嘉年华也是为了提供学生一个平台，通过各种动手活动和比赛来展示他们的才华、创造力和潜力。他认为 STEM 教育是确保沙列持续发展和进步的重要因素。他说，沙列不仅需要计算方面的技术专长，还需要其他学科领域的人才，特别是数学、经济和农业，需要大量具有深厚背景的专才群体。纳杜斯里·罗伦沙加是星期三在2023年西联省教育局小学级别 STEM 嘉年华闭幕仪式上致辞时表示的。也是达拉区州议员的他也补充，学生应该及早在学校接触电脑和资讯、通讯及科技，同时配合沙列的数字经济议程，以便他们能够及时在技术和数字世界立足。换个焦点，随着双溪、打败桥、六里明当尔、KJD 路以及达纳路的兴建与提升后，当地居民将从中获益，也更容易进行日常活动。耗资20万令吉的马拉端周选区乡区转型项目拨款已经获得批准，并将在斯里街上水利灌溉局的监督下实施。马拉端区州议员纳杜陈冠勋在星期三巡视工程时也呼吁当地居民给予承包商合作，以便得以顺利实施有关的项目。同时他也希望沙列政府能够批准更多的拨款，以实施马拉端州选区的乡区转型项目。另外，常务屋长兰奇也代表当地居民向沙列政府，尤其是纳杜陈冠勋表示感谢，因为他们非常关心人民的需求和申请，并批准有关乡区转型发展的项目。在新闻结束前，让我们来观赏2030年沙总理的愿景，也就是古晋智慧城市。以上是今天的乌卡刷语新闻，我是嘉欣，我们再会。预知更多新闻资讯，可以浏览乌卡所有的社交媒体平台，同时也时刻关注乌卡的官方网站 ukas.sarawak.gov.my 和订阅乌卡 YouTube， 以获取更详尽的新闻。
Visi Premier 2030. Bandaraya Pintar, Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, SINS. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau, GBI, antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak, UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak, SIOC, merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi yang amat berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdurrahman Zohari bintun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.